Masukkan. Masukkan dalam tu. Matuk. Macam tu prosesnya Proses menyucuk sate. Zura sedang menyusun satenya di dalam tray. Dan seterusnya kita akan lihat dia cucuk sate. 3000 hari ini, 3000 sate ayam. Nak habis dah, sat saja. Tak kebas lah jubok dah, tangan pun tak kebas dah. Just susun saja, susun saja. Okey. Kita mula tengok dia cucuk. Tu boleh dah. Siap dah.